بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من قولي وبعد نبدأ درسنا بقراءة أم الكتاب الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين. فصل في شروط التوبة في شروط pada syarat-syarat at-taubati taubat. Kena tahu syarat-syarat bertaubat agar taubat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. I'lam anna at-taubata i'lam ma'ruf hal makna i'lam anna at-taubata sungguh taubat itu ibarat an nadamin dari perkataan nadima yandamu nadaman wa nadamatan an nadamin saraf dia macam mana kaifa yakunu surah fi'il nadima yandimu nadima yandamu fa'ila yaf'alu nadaman wa nadamatan. Sebab tu saya kata ingat ya, dalam tasrif yang paling susah apa? Sulasi mujarrad. Sebab dia samai, dia bukan qiyasi. Kita kena dengar dia. Dia tak boleh nak qiyas. Kalau sulasi mazid, mazid harfun, mazid harfan satu, mudah, kita mudah. Fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Af'ala yuf'ilu if'alan. Okey. Jadi ini sebab tu kalau boleh sulasi mujarrad ni letak baris. Okey, nadima yandamu supaya kita tak silap baca. Baca. An-nadamin yurisu. Ini tak masalah. Tengok. Apa? Ini fi'il apa? Sulasi madid. Waritha. Tengok. Tu saya sebut. Okey. Waritha ini muta'addi juga. Aurasa muta'addi juga. Sebab tu wa waritha Daud Sulaiman Sulaiman Daud. Sulaiman mewarisi Daud. Aurasa mewariskan. An-nadabin yurisu yang mewariskan azman wa qasdan. Keazaman wa qasdan dan niat yang suci. Yurisu azman. Sebab taubat daripada Allah bagikan, campakkan taubat pada kita ini apa? Dia ada keazaman untuk balik kepada Allah. Sebab tu umur manusia ni Allah sebut dalam Al-Quran. Hatta idza bawa ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya
وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك. Okay. حتى إذا بلغ أشده, sehingga seseorang itu telah sampai ke kemuncak umurnya. Berapa kemuncak umur? 40 tahun. Wa balagha 40 sanah, dan dia telah sampai ke umur 40 tahun. Umur selalu tak sebut. Umur 40 tahun merupakan kemuncak umur kita. Makna selepas tu kita akan menurun. Turun mana? Kita mula turun. Okey. Umur kita dilahirkan sampai kita umur 40. Itu umur kita mendaki kehidupan. Lazimnya, ghalibnya, kebiasaannya, kita mendaki kehidupan. Kita mula kenal keluarga kita, kita masuk sekolah, kita masuk sekolah, kita belajar, kita kahwin, semua kita bina ke kehidupan. Umur 1 sampai 40 adalah umur kita membina, mendaki kehidupan. Tapi Allah sebut hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanah. Tapi Allah telah sampai ke kemuncak pendakiannya dalam kehidupan. Dia mengejar cita-citanya, dia mengejar kejayaannya, dia mengejar macam-macam dia kejar. Dia mendaki, mengejar sesuatu impiannya dalam kehidupan. Tapi sampai umur 40. Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan, kemuncak sudah. Waktu itu dia mula menuruni jurang kehidupan untuk menuju ke apa? Ke lembah kematian. Faham tak? Umur 140 dia mendaki kehidupan. Sampai ke kemuncak 40, hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanah qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Dia sampai umur 40 tahun, dia pun berkata, Tuhanku, awzi'ni, kurniakanlah kepadaku, ilhamkanlah kepadaku, gerakkanlah hatiku, tariklah jiwaku, cenderungkanlah hatiku. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, untuk aku mensyukuri sebagai seorang hamba dengan segala nikmat yang telah engkau kurniakan kepadaku selama ini. Nikmat kehidupan, nikmat apa, keluarga, nikmat harta benda, nikmat. Okey, auzi'ni min alladhina an'amta alaihim wa an a'mala salihan tardah, dan gerakkanlah hatiku, tarikkanlah hatiku, ilhamlah jiwaku, untuk aku apabila telah sampai ke kemuncak kehidupan dan aku mula menuri. Faham tak? Mula menuruni apa? Jurang kehidupan untuk menuju lembah kematian. Wa ana a'mal salihan tardah, untuk aku melakukan amalan soleh ya Allah yang kau ridai. Wa aslih li fi dhurriyyati, baikkanlah untukku zuriat-zuriatku. Kita ingat, sebab zuriat kita akan tinggalkan. Sebab kita sekarang mula apa? Menuruni lurah kehidupan. Sebab kita akan tinggalkan zuriat-zuriat kita. Kita sujud, adakah zuriat kita sujud pada Allah atau tidak? Kita sekarang kita sujud, tapi adakah zuriat kita sujud atau tidak? Tambah-tambah di akhir zaman ini, kalau kita tak sempat dengan Dajjal, kita takut apa? Zuriat kita sempat dengan Dajjal. Kita risau kehidupan mereka. Kita risau untuk kita, dan kita risau untuk kehidupan mereka. Faham tak? Kita risau. Sebab apa? Tambah kehidupan akhir zaman, semakin hari bukan semakin tenang kehidupan, semakin hari kita akan berhadapan kekacauan yang membingungkan. Semakin hari kita akan semakin berhadapan dengan kekacauan yang semakin membingungkan, semakin membingungkan, semakin membingungkan. Sebab tu doa orang beriman, wa aslih li fi dhurriyyati,
diri dia, minta jaga amal soleh, wa an a'mala salihan tardah, engkau ridai. Aku salat, dalam keadaan salat engkau ridai. Imanku, iman yang benar-benar kau ridai. Islamku, Islam yang benar-benar kau ridai. Islam yang membawa keridaan. Amalanku, kehidupan yang kau ridai. Kita minta kepada Allah. Kemudian bukan untuk diri kita juga. Sebab apa? Sekarang kita mula turun. Kita mula menuruni jurang kehidupan untuk menuju ke lembah kematian. Sebab kita akan meninggalkan zuriat-zuriat kita yang sedang mendaki kehidupan. Kita takut. Sebab apa? Kita takut iman mereka selepas. Kita tak takut. Kita tak takut zuriat kita. Nabi Yaqub alaihissalam pun takut, biarpun salah seorang anak dia Nabi. Nabi Yaqub alaihissalam pun, apabila dia berpindah ke Mesir, dia tengok kehidupan Mesir, orang Mesir bukan beriman kan? Dan anak dia tinggal di sana, dia pun rasa risau. Sehingga di akhir hayatnya sendiri Allah ceritakan, Am kuntum syuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ishaq wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Tidakkah kamu hadir, kamu ada sewaktu Nabi Yaqub alaihi salam hadral maut, dia berada dalam nazak, dia berada di lembah kewafatan, sudah kematiannya. Makna situ dia berada hadral maut, telah tiba dia ke lembah kematian. Idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, sewaktu dia kumpulkan anak-anaknya, 12 puteranya. Sedangkan anak dia apa? Salah seorang anak dia siapa? Nabi Yusuf alaihissalam. Mada ta'buduna min ba'di, kamu nak sembah apa selepas aku? Siapa Tuhan kamu selepas aku? Siapa kamu taat? Siapa kamu tunduk selepas aku? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Mereka berkata, kami akan mengabdikan diri seperti mana Tuhan yang siapa? Tuhan yang satu. Tuhan yang mengabdikan diri kepada bapa kami Ibrahim, Ismail, Ishaq. Tuhan yang satu, Tuhan yang Esa. Wa nahnu lahu muslimun, dan kami menyendiri hanya kepada Allah. Ketundukan kami hanya pada Allah. Dan kita juga, kita akan tinggalkan zuriat kita. Tidakkah kita risau dengan sekarang syariat diubah sewenang-wenangnya? Macam mana? Okey, sebab tu wa aslih li fi dhurriyyati, baikilah aku pada zuriatku, sebab aku sekarang sedang menuruni lembah kehidupan, menuruni jurang kehidupan untuk menuju lembah kematian. Wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaik, inni, sesungguhnya aku ini kembali kepada engkau ya Allah. Sebab tu kehidupan yang akan datang, seperti Ustaz selalu sebut kepada kamu, kehidupan akan datang. Dua perkara ini paling kita perlukan. Pertama, ilmu yang disertakan dengan keikhlas. Ilmu apa rukun dia? Ikhlas dan amal. Ilmu tak cukup itu saja. Kehidupan yang akan datang perlukan kecekalan jiwa dan keberanian hidup. Kehidupan yang akan datang tak mampu lagi untuk gentar takut pada sesiapa. Kalau kehidupan yang akan datang kalau bersifat pengecut, penakut, agamanya akan rosak. Kalau jiwa tak kental, jiwa tak mantap, sifat pengecut, penakut, biarpun ada ilmu, agamanya akan rosak. Dua benda ni, ilmu bersama dua rukunnya, ikhlas dan amal, dan juga apa? Asy-syaja'ah was-sabat, keberanian, keteguhan dalam agama ini. Faham? Berapa ramai orang yang ada ilmu, tapi Allah cabut keberanian pada jiwa mereka.
Akhirnya Rasulullah sebut apa? Wa la yaqdhifanna Allah fil wahnu wa mal wahnu hubbud dunya wa karayatul maut. Kamu terlampau mencintai dunia, kamu takut kepada kematian. Kehidupan akan datang. Tidak ada ruang untuk kita bersifat penakut, pengecut, gentar pada sesiapa. Sebab zaman yang akan datang, dia semakin mengelirukan, semakin membingungkan. Faham tu? Jelas tu sebutnya? Okey. La ya'ti illa walladhi ba'dahu syarrun minhu. La ta'ti fitnah, tidak datang fitnah illa walladhi ba'daha, melainkan selepasnya asyaddu minhu, lebih dahsyat. Faham tu? Ayo. Wa dzalikan nadamu, dan itu penyesalan. Nadam, nadima yandamu nadaman wa nadamatan. Yurithul ilma, dia mewariskan ilmu. Yurithul ilmu. Sebab tu saya kata jaga betul. Jaga kita sebab doa kita apa? Allahumma ja'alna bi kitabika mutamassikin. Ya Allah, jadilah kami orang yang benar-benar berpegang dengan kitab-Mu ya Allah. Wa ala sunnati nabiyyika sabitin. Kami tetap teguh di atas sunnah Nabi-Mu. Kami tak akan mengelak, tak akan mengalah. Nama sunnah Nabi kami akan pegang sesungguhnya. Wadih? Okey. Sebab tu kata apa? Satatil fitan ka kata ilmu muslim. Akan datang kekacauan bagaikan gumpulan malam yang gelap gelita. Sebab ini wa dzalikan nadamu yurithul ilma, mewariskan ilmu, bi an takunal ma'asi, dengan adalah keadaan ma'asi, hailan, menjadi pendinding, hijab, hailan pendinding, bainal insan, antara insan seorang manusia, wa baina mahbubihi, dan yang dicintai. Siapa kita cinta? Allah. Siapa kita cinta? Allah. Sebab tu okey, apa doa Rasulullah, apa doa yang Allah ajar Rasulullah untuk Rasulullah ajar pada kita? Doa ni pada dalam mimpi. Apa doa dia? Anak talab ila hifz mana? Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat. Ya Allah, aku memohon kepadamu ya Allah, fi'lal khairat, melakukan kebaikan, wa tarkal munkarat, meninggalkan kemungkaran, wa hubbal masakin, dan aku mencintai orang miskin, wa an taghfirani wa tarhamani, dan agar engkau ya Allah mengampunkan aku dan kesayang merahmati aku. Wa idza aradta fitnatan finnas, apabila engkau ya Allah mengkehendaki kekacauan pada umat ini dan aku tak mampu mengelak perkacauan ini, fatawaffani ghaira maftun, maka engkau wafatkanlah aku, matikanlah aku ya Allah tanpa aku terkena fitnahnya. Wa as'aluka hubbaka, aku memohon kepadamu ya Allah, aku mencintaimu. Jadi Allah mahbubuna, mencintai Allah. Sebab itu Allahumma ja'al hubbana iyyaka hubban sadiqa. Allahumma amin. Ya Allah, jadikan hubbana, kecintaan kami pada engkau ya Allah, kecintaan yang benar-benar jujur. Jujur sungguh cinta pada Allah, bukan cinta hanya di mulut. Allahumma ja'al hubbana iyyaka, ya Allah, jadilah kecintaan kami padamu ya Allah hubban sadiqa. Allahumma amin. Okey. Wan nadamu, dan ada pun nadam. Nama nadam penyesalan. Huwa tawajju'ul qalbi, iaitu huwa adalah ia tawajju'ul qalbi, kepedihan jiwa. Kepedihan jiwa inda syu'urihi, sewaktu dia merasakan bifiraqil mahbubi, berpisahnya dengan yang dia cintai.
Dia kata biasanya orang kalau dipisah dengan dicintai apa? Dia rasa apa? Dia rasa sedih. Okey. Wa alamatuhu, dan tandanya. Okey, nak baca apa? Tulul huzni ka tulul hazani? Baca apa? Huzni ka hazani? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazni ka wal hazani? Hazani ka hazni? Hazani. Boleh baca hazni tapi huzni pun boleh. Hazani. Sebab Allah dalam Quran apa? Wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna huzni ka hazani? Al-hazana. Baris. Okey. Tulul hazani, panjangnya kesedihan, wal bukai, dan tangisan. Sebab tu Allah sebut apa? La yalijun nar, la yalijun nar, tidak akan masuk neraka. Man baka min khasyatillah, la yalijun nar, tidak akan masuk neraka. Yaliju, masuk. Man baka min khasyatillah, sesiapa yang menangis kerana takutkan Allah. Makna bukan tangisan yang dibuat-buat, bukan tangisan program motivasi. Dia menangis supaya pelajar menangis, yang buat di sekolah-sekolah kan. Bukan tangisan motivasi, ataupun bukan tangisan minta puji. Faham tu? Sebab tangisan ni boleh dibuat-buat. Bolehkah buat-buat menangis? Bolehkah? Bolehkah sembahyang dibuat-buat menangis? Boleh? Bolehkah dia solat buat menangis? Boleh. Bolehkah dia berdoa dia buat menangis? Boleh. Sebab manusia dia mampu berlakon. Dia mampu berlakon dalam solatnya, dia berlakon dalam doa dia. Doa menangis dalam depan orang, bagi orang sedih semua. Allah, ya Allah, ya Allah, boleh berlakon. Allah pun cerita manusia boleh berlakon. Dia boleh berlakon menangis waktu solatnya, dia boleh berlakon menangis waktu doanya. Ya Allah, ya Allah, sebab belakang dengar. Jadi apa? Sedih semua. Boleh, manusia boleh pura menangis. Biarpun tangisan bohong. Dalam Quran Allah cerita tentang apa? Tentang siapa? Tentang siapa ya Allah? Surah Yusuf. Waja'u abahum isya'an yabkun qalu ya abana inna tarakna Yusufa 'inda mata'ina fa'akalahu adh-dhib. Mereka ambil Nabi Yusuf AS dengan sebab kedengkian mereka. Mereka campakkan dalam perigi. Kemudian ambil darah kambing, letak di mana? Kasih tanggal baju Nabi Yusuf. Ini ulama tafsir sebut, buka baju dia, kasih darah kambing. Balik waktu malam, waktu Isya. Waja'u abahum isya'an yabkun. Mereka balik bersama baju-baju yang dilumur darah. Ya berkun, itu hal dalam keadaan mereka menangis. Manusia boleh berpura-pura menangis dalam solat. Dia boleh berpura-pura menangis supaya apa? Supaya ada feeling semua jemaah yang ikut program dia. Dalam program motivasi dia boleh pura-pura menangis. Dalam doa dia boleh pura-pura menangis. Sebab manusia mampu berpura-pura. Okey. Jadi mereka kata apa? Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu. Kami, wahai bapa kami waktu kami bawa Nabi Yusuf, kami pergi berkelah. Kami pun berlomba dengan Nabi Yusuf, berlomba sama kami. Kami tinggal Yusuf untuk jaga barangan kami. Tiba-tiba datang serigala makan dia. Sampai menangis ni. Menangis bohong. Boleh menangis. Okey. Wa ma anta bimu'minin. Kau percaya pada kami? Tahu juga tak percaya. Sebab diriwayatkan, ini diriwayatkan dalam tafsir. Dia kata apa? Mereka bawa balik, mereka buka baju Nabi Yusuf,
Mereka apa? Lumur darah. Ini dalam Qurtubi disebut ya. Ini Israiliyat ya. Wa hadithu an Israil wa rahaj. Ceritalah teman Israel. Jadi Nabi Yusuf tengok apa? Baju tak koyak pun. Dia kata bagusnya serigala ni ya. Dia makan anakku, dia buka baju dulu. Okey. Waja'u abam Aisyah ni ayatku. Mana manusia boleh kurang. Tapi yang Rasulullah sebut ini, la yalijun nar, tidak masuk neraka man baka min khasyatillah. Dia bangun, dia bersendirian. Dia benar-benar tangisan yang benar-benar jujur pada Allah. Sebab tu Rasulullah sebut apa? Wa rajulun zakarallaha khaliha. Seorang lelaki, dia teringat Allah, dia teringat perbuatannya, dia teringat kesalahannya, dia teringat betapa dia tidak menyempurnakan kehambaannya pada Tuhannya. Wa rajulun zakallaha khalian, bersendirian. Dia bangun tengah malam, dia tenung balik, apa aku buat selama ni? Kemana aku nak pergi? Macam mana aku dihadapkan depan Allah nanti? Fafadat aina, maka mengalirlah air matanya. Tangisan yang jujur. Faham tak? Bukan tangisan motivasi. Ya. Boleh. Tangisan yang muncul jiwa yang jujur beribadat pada Allah. Okey. Sebab tu tulul hudni, tulul hadani wal buka, dan tangisan. Dia rasa apa? Jiwa dia rasa apa? Pedih. Pernah? Kam baqiyah. Ada soalan? Mau soalan? Majid soalan? Majid soalan tak? Maafi? Okey, yang bariyah ma jawab, ma ajab tubak. Okey. Aisyah kam baqiyah? La Aisyah berapa minit ni? Sabi onus? Sabi onus. Ibad, ayo خلاص عند الوقت. Okey. Idan, okey, pernah Anas bin Malik radhiyallahu anhu cerita, orang yang dosa, tanda dia bertaubat, dia rasa pedih dengan dosa dia. Dia rasa sakit dengan dosa dia. Dia rasa terbeban dengan dosa dia. Anas bin Malik, dia kata, sewaktu kami bersama Rasulullah di masjid Rasulullah, ja'ana rajulun, datang kepada kami, ja'ana rajulun, seorang lelaki yang sangat tua. Saqata hajib ainai, ini bulu mata ni turun sudah, nampak tua sangat. Bulu mata panjang macam tutup mata sudah. Saqata hajib ainai, bulu mata ni buat tutup, kan tengok orang tua sangat kan. Bulu mata ni buat tutup mata dia sudah. Yattaki'u ala asah, dia bertongkat dengan tongkatnya. Dia datang jumpa mana tua sangat-sangat. Tua sangat-sangat. Ini. Jadi dia kata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, atau ya Muhammad, wahai Muhammad. Dia kata, inni adnabtu dhunuban, atau fi mana, aku ni telah melakukan dosa. Law qusimat ala ahli al-ardi lawasi'athum. Dosa-dosa yang aku lakukan ini selama ini, kalaulah dibahagikan kepada seluruh penduduk bumi ini, lebih dosa aku lagi. Dia rasa, tengok perkataan dia, inni qad adnabtu dhunuban, aku melakukan dosa ini, law qusimat ala ahli al-ardi lawasi'athum, nescaya dosaku ini lebih luas lagi. Jadi macam mana? Ini dia rasa terbeban dengan dosa. Itu tanda dia nak bertaubat. Tawajjuh ini maksudnya tawajjahul qalbi, pedih hati. Berat dia rasa, berat. Dia bertongkat. Ini pun nak apa? Nak jatuh sudah. Jadi Rasulullah tanya dia, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, adakah aku menyaksikan bahawa tidak Tuhan melainkan Allah, Muhammad Rasulullah? Qala na'am, ya aku menyaksikan. Jadi mana dia kata, ya aku menyaksikan, makna dia Islam. Rasul sebut
qad ghafarallahu laka. Allah telah ampunkan segala dosamu. Dia rasa berat, rasa menyesal. Sebab dalam sebuah hadis Rasulullah sebut apa? An-nadamu taubah. At-taubatu an-nadam. Taubat itu penyesal. Taubat itu. Qad ghafarallahu laka. Allah telah ampunkan engkau. Yang kau terbeban dengan dosa engkau ni, Allah telah ampunkan. Jadi dia kata apa? Anas kata, falamma walla dhahrahu, apabila dia berpaling kepada Rasulullah, maknanya dia balik, kabbara, dia terus bertakbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lagu apa? Rasa macam terlepas bebanan. Faham tu? Sebab apa? Tawajja'ul qalbi. Itu tanda taubat. Dia rasa apa? Berat dengan dosa. Rasa apa? Pedih hatinya dengan dosa. Boleh? Ayo. Okey. Okey, nah cukup saya kata apa? Fa'in wallahu ta'ala a'lam. Ada soal? Di bahar mana? Assalamualaikum Ustaz. Kalau iqamah, bolehkah jemaah terus berdiri atau tunggu habis iqamah baru berdiri? Okey. Sekarang iqamat. Okey. Sebab dia, ingat ya. Satu benda saya perlu terang. Okey. Al-muazzinu amlaku bil adhan. Muazzin, kalau di sebuah masjid dilantik sudah muazzin, dialah yang memiliki azan. Makna masuk waktu dia azan, tak perlu tunggu arahan sesiapa. Faham tu? Faham tak? Ingat betul ni. Banyak orang tak faham masalah ni. Wal imamu, dan imam, amlaku bil iqamati, paling memiliki iqamah. Iqamah milik imam. Jadi muazzin terus selesai solat sunat semua, tiba-tiba imam sebut isyarat, aqimis salah. Yalah, aqimis salah. Mana? Iqamatlah. Iqamat. Jangan muazzin tunjuk tidak ada adab. Nu ada solat lagi. Tak boleh. Jangan muazzin ataupun yang iqamat tunjuk apa? Muazzin tukang azan tadi tunjuk apa? Tunjuk tidak ada adab dalam bersolat berjemaah. Sebab tersebut wal imamu amlaku bil iqamah. Imam yang memiliki iqamat, dia arahkan iqamat kena iqamat. Ini adab solat berjemaah. Adab dalam solat. Tengah Ustaz pernah tengok ni, muazzin iqamat, imam tu iqamatlah. Ada lagi solat di sana, tunggu dulu. Faham tak? Ini tidak ada adab pada imam. Sebab Rasulullah sebut al-muazzin, muazzin itu amlaku bil adzan, dia memiliki adzan. Wal imam amlaku bil iqamah, imam dia memiliki iqamat. Dia suruh iqamat, makmum apa muazzin kena iqamat. Ini hadis Rasulullah. Faham tu? Itu ya? Jelas ya? Ini kadang-kadang kita tengok tu, tunggu berdiri dia. Imam suruh iqamatlah, diri tengah solat. Biarpun separuh masjid solat, teruskan. Sebab apa? Sebab tu Rasulullah sebut, idza uqimatis salata fala salata illa al-fariḍah. Apabila telah diiqamat, tidak ada lagi melainkan solat fardu. Tak boleh kita mulakan solat sunat yang baru. Bukan ada apa? Solat sunat kan berarti tak. Yang ada teruskan sampai habis. Sebab Allah sebut apa? Ya ayyuhallazina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Wahai yang beriman, taatlah Allah dan Rasul, dan janganlah kamu membatalkan amalan kamu. Jadi teruskan. Faham tu? Okey. Mana diteruskan? Okey, tapi iqamat yang nak baru solat tak boleh. Jelas tu ya? Jadi ingat ya, kalau jadi muazzin, imam suruh iqamat. Jangan duduk tunggu. Tunjuk begini dengan imam. Orang solat. Ini muazzin yang tak belajar. Nak jadi muazzin tapi tak belajar adab-adab seorang muazzin. Satu,
Okey, ini ya. Yang kedua, bila makmum bangun selepas iqamat. Okey. Sini ikhtilafan riwayat. Banyak berbeza riwayat para ulama. Okey, sebab apa? Tidak ada hadis yang sabit tentang masalah bila makmum bangun waktu iqamat. Imam Syafi'i dia kata apa? Mazhab kita Imam Syafi'i dia kata waktu selesai iqamat. Waktu selesai iqamat. Qad qamatis salatu qad qamina Allahu akbar la ilaha illallah baru kita bangun. Ini Imam Syafi'i. Okey. Setengah dalam pendapat Syafi'iyah bila kita bangun sewaktu hayya 'alas salat, mari solat kita bangun. Setengah kata waktu apa? Qad qamatis salatu qad qamatis salah. Faham tu? Setengah pendapat dia kata apa? Waktu bila? Waktu mula iqamat. Allahu akbar, bangun sudah. Faham tu? Ini pendapat. Tapi Imam Syafi'i bila? Selesai iqamat. Jadi sini nak ambil mana satu pun tak apa, harus. Cuma kita kata kalau mazhab kita apa? Selesai iqamat. Dan ada juga pendapat mazhab kita apa? Waktu apa? Qad ada satu kata qad qamatis salah, telah didirikan solat. Maknanya di solat telah. Ada setengah apa? Hayya 'alas salah, mari solat. Jelas tu? Kecuali setengah masjid dia ada letak jam. Azan azan Aisyah 7.30 kan? Iqamat 5 minit. 7.35 ataupun 7.40 iqamat. Jadi waktu tu ada bilik apa? Bilik imam dalam bilik. Jadi waktu tu jam berapa muadzin akan iqamat? Jam 7.40 sebab ada tu lah jadual dia kan. Dia pergi iqamat. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Imam dalam bilik dia lagi. Waktu ini makmum tak dibenarkan bangun sehingga dia nampak imam keluar. Faham? Sebab itu imam dia tiada. Sebab apa? Sebab Rasulullah sebut. Sebab ini sabit dalam nas. Rasul sebut, "Idza uqimatis shalah", apabila telah diiqamat, fala taqumu, maka jangan kamu berdiri, hatta tarawni, sehingga kamu melihat aku keluar. Faham? Jadi iqamat, makmum tak boleh bangun biarpun yang kata awal iqamat, tengah iqamat, Imam Syafi'i akhir iqamat kan? Kecuali kalau imam dalam bilik dia dengar iqamat, dia tak keluar lagi. Habis iqamat baru dia keluar. Apabila imam keluar, waktu itu baru makmum bangun. Sebab Rasulullah sebut apa? Idza uqimatis shalah, apabila didirikan di iqamat salat, fala taqumu, jangan kamu berdiri, hatta tarawni, hingga kamu melihat aku keluar. Jadi Rasulullah imam kan? Jadi kita ambil semua imam begitu. Jangan makmum kalau imam ada bilik dia. Faham tu? Jelas kan? Inilah masalah ni. Jadi untuk bila kalau imam di situ juga, solat sunat situ juga, terpulanglah waktu mana pun. Tapi mazhab Imam Syafi'i dia bilang waktu apa? Selesai iqamat. Assalamualaikum Ustaz. Apakah hukum berpura-pura menangis dalam solat kerana tidak mampu menangis dalam solat? Jiwa dia keras, dia pura-pura menangis. Apa hukum? Tapi ingatlah tangisan apa? Kalau mata kita jangan apa? Kita sebut hari itu menangis keluar dari mata, jangan keluar suara. Ini mazhab Syafi'i tak boleh keluar suara. Tapi mazhab lain boleh. Boleh keluar suara. Mazhab kita tak boleh. Sebab dia kata apa? Keluar suara apa? Keluar huruf. Mazhab Syafi'i tak boleh keluar suara. Menangis tak boleh. Tapi kalau mazhab lain boleh. Sebab dia kata apa? Sahabat apa? Wa fi sadrihum adhir. Sebab sahabat solat malam, mereka solat di rumah mereka. Wa fi sadrihim adhir ka adhiril mirjal. Mereka solat malam, di dada mereka terdengar bunyi esapkan bagaikan bunyi air yang menggugah. Faham? Bunyi air dah menggugah. Ka adhiril mirjal wa fi sadrihim adhir. Pada dada mereka bunyi geg-geg tangisan. Ka'adil bijari, masih menangis di rumah. Itu solat persendirian. Jadi sekarang, mazhab Syafi'i tak boleh keluar suara. Dia menangis boleh keluar air mata saja. Ya, kan? Tapi ini masalah
khilafiyah. Tapi mazhab lain, Imam Malik, Abu Hanifah, Imam Ahmad, biarpun keluar suara tak batal solat. Tangisan keluar solat tak batal solat. Sebab apa? Dan juga sebahagian pendapat ulama Syafi'i, biar kalau menangis dalam solat, kerana apa? Biar pun keluar suara kerana solat, kerana takut Allah, tak batal solat. Sebab yang solat apa? Inna hadhihi salat la yasru fihi kalamun nas. Jadi tangisan dipanggil kalam manusia kan? Biar pun keluar huruf. Dipanggil percakapan kan? Kita sebut hari itu khilaf kan? Sama lah berdihim. Macam-macam bunyi tu solat. Berdihim. Okey, pendapat muktamad di sini batal tak batal? Batal. Sebab apa? Kata waqa yaqi, jagalah. Keluar huruf qi. Apa nak qi? Jagalah. Wa'a ya'i, perhatikan. Jadi dia kata apa? Batal. Sebab tu dalam isnad apa? Dia kata hukum tanah nafisah solat. Kita ambil itu kan? Hukum berdihim dalam solat. Kecuali imam apa? Imam Al-Asnawi. Yang mana? Ada setengah baca Al-Isnawi, setengah kata Al-Asnawi. Tapi tepat mana? Tepat Al-Asnawi. Sebab nisbah pada Madinah Al-Asna. Madinah Al-Asna. Okey, tak apa itu. Jadi Imam Tirmidzi tak batal. Sebab dia kata apa? Berdihim ni Rasulullah sebut tak boleh bercakap. Berdihim bercakap ke? Berdihim bercakap ke? Tidak. Maka bercakap, tak bercakap. Jadi kita tak batal. Boleh tu. Okey, ada apa lah? Di sini, apakah hukum berpura-pura menangis dalam solat kalau tidak mampu menangis dalam solat? Hukum dia, hukumnya dapat pahala. Tapi bukan nak menunjuk-nunjuk pada orang. Ustaz yang sebut tadi apa? Ini tangisan nak menunjuk-nunjuk. Tangisan anak Nabi yang Yaqub, menunjuk mereka bersedih, sedangkan itu kerja mereka sendiri. Sebab apa? Ini tangisan riak. Nak menunjuk pada orang ketakwaan di dirinya. Itu. Ini tapi kalau kita nak bagi jiwa kita menangis, sebab keras sangat, nak bagi menangis juga boleh. Sebab tu pernah Sayyidina Umar, okey, dia tengok Rasulullah menangis. Alama da yubkika ya Rasulullah. Okey, apa yang kau menangis? Kalau kami tak mau menangis, tabakaina, kami usaha bagi menangis juga. Sebab tu boleh kita usaha untuk keluarkan air mata, biarpun hati kita keras, dapat pahala. Faham tu? Itu dapat pahala. Nak bagi apa? Nak bagi makna, nak bagi menangis juga makna kita usaha supaya hati kita khusyuk. Hukum dia apa? Dan ini dapat pahala. Istilah bahasa Arab. Okey, baka menangis, tabaka. Okey, tabaka. Kami usaha untuk menangis, dapat pahala. Yang Ustaz sebut tadi, itu apa? Tangisan apa? Tangisan riak. Faham tu? Sebab tu kita minta wala'i billah. Al-yasin riak syirkun. Sedikit saja pada riak syirik. Nak tunjuk pada orang lain. Oh ya, khusyuknya macam sembahyang belakangnya, tersentaknya hati kami. Sebab tu apa kita buat? Jaga hati kita. Faham tu? Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum. Allah bukan tengok pada jasad kamu, wala ila bentuk kamu. Keadaan kamu tak tengok. Walakin yanzuru ila qulubikum, jiwa kamu, wa a'malikum, amalan kamu. Faham tu? Allah tengok jiwa kita. Faham tu? Jadi hukum usaha menangis dalam solat, nak bagi khusyuk, dapat pahala. Usaha khusyuk dapat pahala. Dia tak khusyuk, tapi usaha bagi khusyuk juga, nak bagi khusyuk juga, dapat pahala. Faham tu? Sebab semuanya mencari redha Allah. Boleh ya? Boleh. Hukum dia boleh. Setelah tak tabakan. Fa illam nabki natabaka. Tak mampu kami nangis, kami pura-pura, kami usaha bagi nangis juga. Boleh. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin nazilah. Ya Rabb sultanik, Allahumma ja'al ibadikal mukhlisin, Allahumma ja'al salihin. La ilaha illa anta subhanal zalimin. Allahumma asrif 'anna al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma asha ghairu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minkum.